bantik ta. Ijot. Mana ba? Ya kan si Ineri. Ini mana nya? Ya ganda. Sini ada. Ei, mau keluar di sana. Ayo. Ei. Pembeli ini. Mana ini? Ei, ganda buka. Ada baru bayar tuh. Baru bayar buka sih. Oh. Bejo. Ngayon, sinitawang kita, ha? Ngayon, gayto natin yung tayo, tayo lang. Doon. Naka-on pa rin yan?